Pakalwati. Pakalwati. P dan C. P dan C. Blue. Blue. P Duriya. P Duriya. Raha. Raha. Rajaya. Rajaya. Tata. Tata. Kataya. Kataya. Arahati. Arahati. Sanyasambuddhaya. Sanyasambuddhaya. Deyata. Deyata. Om. Om. Bekanji. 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 Maha. Maha. Bekanji. Bekanji. Raja. Raja. Samogate. Samogate. Soha. Soha. Namo. Namo. Pakawati. Pakawati. Bekanji. Bekanji. Guru. Guru. Bekuriya. Bekuriya. Raha. Raha. Rajaya. Rajaya. Tata. Tata. Kataya. Arahati. Arahati. Sanya. Sanya. Sampadaya. Sampadaya. Deyata. Deyata. Om. Om. Bekanji. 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 Maha. Maha. Bekanji. Bekanji. Raja. Raja. Samogati. Samogati. Soha. Soha. Namo. Namo. Bhagavati. Bhagavati. Bekanji. Bekanji. Guru. Guru. Eduriya. Eduriya. Raha. Raha. Rajaya. Rajaya. Tata. Tata. Kataya. Kataya. Arhati. Arhati. Sanyasambuddhaya. Sanyasambuddhaya. Deyata. Deyata. Om. Om. Bekanji. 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 Maha. Maha. Bekanji. Bekanji. Raja. Raja. Samogati. Samogati. Soha. Soha.